Bab empat, nisbah, kadar dan kadaran. Matematik tingkatan satu. Kita akan belajar empat empat, nisbah, kadar dan kadaran. Menentukan nilai yang berkaitan dengan suatu kadar. Menyelesaikan masalah yang melibatkan nisbah, kadar dan kadaran. Menentukan nilai yang berkaitan dengan suatu kadar Standar pembelajaran Menentukan nilai yang berkaitan dengan suatu kadar Contoh 14 dalam buku teks muka surat 90 Encik Tan melakukan ujian larian pada mesin treadmill Dia berlari pada kadar yang sama dan keputusan ujian menunjukkan jantungnya berdenyut 420 kali dalam masa 4 minit. Cari bilangan denyutan jika dia melakukan ujian tersebut selama 12 minit. Penyelesaian, kamu gariskan dulu maklumat yang ada pada soalan. Ini ya, dalam 4 minit. Ini selama 12 minit cari bilangan denyutan. Okey, kadar denyutan jantung. Kamu tuliskan 420 kali per 4 minit kita ambil ayat dari sini ya. Katakan bilangan denyutan jantung ialah x kali dalam masa 12 minit kita boleh guna kaedah kadaran atau kaedah pendarapan silang atau kaedah unit tarik. Soalan ni dia menggunakan kaedah kadaran dan kaedah pendarapan silang. Kita tuliskan dalam bentuk kadaran. 420 kali per 4 minit sama dengan bilangan tenyutan jantung dia wakil dengan X kali per 12 minit. Okay, dekat sini. 4 minit jadi 12 minit. Kita tahu dia bertambah kan, jadi dia adalah darab 3. Di bawah darab 3, atas pun darab dengan 3. Jadi X sama dengan 1260. Okay, kalau kaedah pendarapan silan, bila kamu sudah tulis dalam bentuk kadaran, kamu tuliskan 420 per 4 sama dengan X per 12 yang tidak ada unit. Kemudian kita darab bersilan. 4 darab dengan X. 420 darab dengan 12. Jadi kamu akan dapat X sama dengan 420 darab dengan 12. Darab di depan kita akan pindah ke belakang. Jadi bahagi 4. Jadi kalau kamu mau tekan guna kalkulator, kamu mesti letak kurungan dekat atasnya. Kamu baru tekan bahagi dengan 4 kamu akan dapat nilai X sama dengan 1260. Jadi, jawab soalan. Bilangan tenyutan jantung encik tan ialah 1260 kali dalam masa 12 minit. Ini jawapan untuk contoh 14. Latih diri 4.4C buku teks muka surat 91. 1. Seseorang yang melakukan senaman berjalan dan dapat membakar 2.9 kalori tenaga per minit. Berapa kalori tenaga yang akan dibakar jika dia berjalan 20 minit? Untuk soalan ini, saya cari menggunakan kaedah unitari. Kamu tuliskan 1 minit sama dengan 2.9 kalori. Kita ambil dari sini ya. Per minit maksudnya 1 minit. Kita mau cari dalam 20 minit. Yang di sini dia sudah dalam 1 minit. Jadi kita tidak payah cari lagi. Soalan suruh cari 20 minit. Jadi kita tulis 20 minit sama dengan 2.9 darab dengan 20. Kamu akan dapat jawapan 58 kalori. Untuk jawab soalan temu jawab, maka 58 kalori tenaga yang akan dipakai jika dia berjalan 20 minit. Soalan 2. 6 kotak jus limau dijual pada harga RM12.25. Tentukan harga bagi 24 kotak jus limau yang sama. Kamu gariskan maklumat yang diberikan oleh soalan. Dia sudah cari harga bagi 24 kotak jus limau yang sama. Penyelesaian. Soalan ini saya akan selesaikan menggunakan kaedah kadaran. Untuk kaedah kadaran, kamu katakan X ialah harga bagi 24 kotak jus limau yang sama. Ambil dari sini ya. Kamu wakil dengan satu huruf. Saya wakil dengan huruf X. Okey. RM12.25 saya letak di atas. Bahagi dengan 6 kotak. Sama dengan harga itu kamu tidak tahu. Kamu wakil dengan X sekarang. Per 24 kotak. Untuk kaedah kadaran, kita akan cari 6 kotak jadi 24 kotak. Darab apa nombor? dia adalah darab dengan 4. Jadi dekat atas ni pun kena darab dengan 4. Nilai X sama dengan RM12.25 darab dengan 4, kamu akan dapat harganya RM49. Maka harga bagi 24 kotak jus limau yang sama ialah RM49. Kamu juga boleh mencari jawapan menggunakan kaedah unitari atau kaedah pendarapan Soalan tiga, Anis menggunakan lapan cawan tepung untuk membuat enam puluh keping biskut susu mentega pada hari Isnin. Pada hari Selasa, Anis ingin membuat lima belas keping biskut. Jika kadar penggunaan tepung tidak berubah, berapa cawan tepung yang perlu digunakannya? Kita gariskan maklumat yang diberikan oleh soalan. 8 cawan. Dia dapat membuat 60 keping biskut. Seterusnya 15 keping biskut. Kita mahu cari berapa cawan tepung yang perlu digunakan. Penyelesaian. Saya menggunakan kaedah penggalapan silang untuk mencari jawapan. Katakan ialah bilangan cawan tepung yang perlu digunakan. Kita ambil maklumat dari sini ya. Kamu wakil guna satu huruf X. Okay, untuk kaedah pendarapan silang, kamu tuliskan dalam bentuk kadaran dahulu. 60 keping memerlukan 8 cawan. Sama dengan 15 keping, kita tidak tahu berapa cawan tepung kita kena gunakan. Daripada kadaran ini, kita tulis dalam bentuk pendaram. Bentuk pecahan yang tidak ada unit. Okey. Kita akan mendarab secara persilan. Iaitu 60 darab dengan X sama dengan 8 darab dengan 15. 60 ini saya Darat pindah ke kanan akan jadi bahagi 60. 8 darab dengan 15, kamu akan dapat 120 bahagi dengan 60. Bila bahagi, kamu akan dapat jawapan 2. Maka, bilangan cawan yang perlu dipunahkannya ialah 2 cawan. Jadi, menyelesaikan masalah standard pembelajaran menyelesaikan masalah yang melibatkan nisbah, kadar dan kadaran, termasuk membuat anggaran. Contoh 15 dalam buku teks muka surat 91. Seorang pekebun sayur menggunakan kaedah tangkap, tanda, lepas dan tangkap semula untuk menganggarkan populasi siput di dalam kebun sayurnya dia menangkap 24 ekor siput dan menandakan cakera setiap siput itu. Kita kariskan maklumat dia. Dia menangkap ni. Okey. Pekebun saya kemudian melepaskan siput itu ke dalam kebun sayurnya semula. Selepas dua minggu, dia menangkap secara rawat 30 Eko sibut dan mentapati lima Eko mempunyai cangkerang yang bertanda. Dia menggunakan kadaran berikut untuk menganggarkan populasi siput di kebunnya. Okey, dia akan menggunakan kadaran di bawah sini bilangan siput yang bertanda per bilangan siput yang ditangkap semula. Sama dengan bilangan siput yang ditangkap dan ditanda. Akan dapat populasi siput di dalam kepun sayur. Anggarkan populasi siput di dalam kepun sayur. Penyelesaian. Okay. Maklumat yang kita dapat daripada soalan ialah dia menangkap 24 ekor siput kemudian dia menangkap 30 ekor siput dan mentapati 5 ekor mempunyai cangkaran yang bertanda. Katakan populasi siput di dalam kebun sayur sama dengan X. Kita wakil dengan huruf X. Kita menggunakan kadaran yang diberikan oleh soalan. Bilangan siput yang bertanda yang kita dapat dari sini ialah 5. Kita gantikan 5 di sini. Bilangan siput yang ditangkap semula, kita dapat 30 ekor, ambil dari sini. Bilangan siput yang ditangkap dan ditanda, yang pertama ni, 24 ekor. Per, populasi siput kita wakil dengan X. Okey, yang ini, dia pemudahkan pecahan di depan dahulu dengan bahagi 5. 5 bahagi 5, kamu akan dapat 1 per enam. 6. Sebab 30 bahagi 5 kamu akan dapat 6. 1 per 6 dia menggunakan kaedah kadaran. Daripada 1 dia jadi 24. Jadi dia adalah darab dengan 24 di atas. Di bawah pun darab dengan 24. Jadi nilai X ialah 6 darab dengan 24. Kamu akan dapat 144. Berkebun saya itu menganggarkan terdapat 144 ekor siput di dalam kebun sayurnya. Okey, bagaimana anda mencari nilai x dengan tidak menukarkan 5 per 30 dalam bentuk termudah? Saya tunjukkan cara dia. Bila kamu tulis dalam bentuk ini, ini bentuk kadarana. Okey. 5 jadi 24, kita dapat carikan dia dengan mendarabkan 24 per 5. Sini pun, darab dengan 24 per 5. Ok, kenapa kita tahu dia darap dengan 24? Saya nak hilangkan 5. Saya nak hilangkan 5 di sini, dia mesti per 5. Baru hilang 5. Kemudian, sebab 1 jadi 24 jadi atas ni mesti letak 24 per 5. Okey, kita tengok dapat cari jawapan tak? Kalau x sama dengan 30 darab dengan 24 per 5. 5 15, 5 6 30. 6 darab dengan 24, 144 kamu juga akan dapat jawapan 144. Latihan diri 4.4D buku teks muka surat 92. 1. Jadual di bawah menunjukkan keputusan kajian yang dijalankan untuk menganggarkan populasi sejenis ikan air tawa yang hidup di sebuah tasik. Ini adalah jadualnya. Anggarkan populasi ikan air tawar yang hidup di tasik itu. Penyelesaian. Katakan X ialah bilangan ikan air tawar yang ditangkap dan tidak bertanda. Apa yang kita nak dicari di sini? Kita wakil dengan satu huruf X. Okay, ini wakil dengan huruf X. Untuk Bandingkan nisbahnya, benda yang sama, contoh, ikan yang petanda kita tulis dalam satu nisbah, 60 per 5, sama dengan ikan yang tidak petanda dalam bentuk nisbah, X per 20. Okay. Di sini, kita mau cari nilai 5 ni jadi 20. Dia adalah petambah, jadi dia adalah darab dengan 4. Untuk cari nilai X, dia sama juga darab dengan 4. Jadi nilai X sama dengan 60 darab dengan 4, kamu akan dapat 240. Populasi ikan air tawar sama dengan ikan petanda tangkapan kali pertama iaitu 60 tambah dengan ikan tidak petanda tangkapan kali pertama iaitu 240. Jadi jumlahnya ialah 300 ekor. Satu pasukan bola sepak bermain 28 perlawanan. Okay, dia bermain 28 perlawanan dan memenangi 4 perlawanan daripada setiap 7 perlawanan yang ditandingi. Dia ada perlawanan yang berakhir dengan keputusan seri. A berapa kalikah pasukan bola sepak ini mengalami kekalahan? B. Hitung nisbah menang kalah pasukan bola sepak ini. Penyelesaian. Untuk cari A, kamu wakilkan katakan X ialah bilangan kali pasukan bola sepak ini mengalami kekalahan. Daripada tujuh tadi, dia 4 yang menang. Jadi yang kalah kita boleh buat 7 tolak 4 yang kalah ialah 3 perlawanan. Untuk carikan jawapan dia, kamu buat 3 kalah per 7 perlawanan sama dengan bilangan kali pasukan yang mengalami kekalahan. Kita wakil dengan X per jumlah perlawanan 28 perlawanan. Okey, kita tengok sini ya. 7 perlawanan jadi 28 perlawanan. Di sini dia adalah bertambah jadi darab 4. Atas pun darab dengan 4. Nilai bilangan kekalahan sama dengan 3 darab dengan 4 sama dengan 12. Okey, B. Menang kepada kalah nisbada menang yang kita cari tadi ialah 4 4 yang kalah adalah 3 jadi 4 kepada 3 ini jawapan untuk soalan 2 okey kita mau cari C jika tren ini berlanjutan angkakan bilangan kekalahan yang akan dialami pasukan bola sepak ini setelah mereka menang 20 perlawanan. Penyelesaian Katakan Y ialah bilangan kekalahan yang akan dialami pasukan bola sepak ini setelah mereka menang 20 perlawanan. Dari jawapan B tadi kita sudah tahu nisbah untuk menang kalah ialah 4 kepada 3. Kamu tuliskan 4 menang kepada 3 kala sama dengan 20 menan dan yang kalam kita wakil dengan y untuk cari jawapannya 4 temu, 4 menan jadi 20 menan dia adalah darab dengan 5 jadi untuk cari nilai y dia sama juga darab 5 Y sama dengan 3 darab tengah 5 sama dengan 15. Selamat belajar. Kalau ada apa-apa masalah, boleh tinggalkan soalan di ruangan komen. Jangan lupa like, komen, subscribe channel saya. Thank you.